Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dhamaan asxaabti hilfayle waqti fayle qof wel bolay inay tahay hilfayle lana. Ee asxaabey geek may goob barnaamij yaan yar samaysan oo ee yaani tuug askari. Barnaamij khileeray. Markii aanay si simil soo tan askari tuug karbaashe markaata. Iyo boqor shantaas koobin. Suu aad maay. Mana suu aad? Markan bilaawdaana yani lamb markan yani tan karna ay isfiirinay lamb warqadi tiitis ka ka tan baan meel ni baad tan ba sida qasorto baan haa waadanta man jarallaa baan u giino sida sida Ogdogde. Hay wad saka caadi ah. Hay halgaad. Laa ma jeey jab ga wallahi. Hay wad ina dai. Hay gaadab. Dindi. Hay ali tirne. Ma ta kaamro ko. Kaamro wurde. Hay boqoran oo askari waak. Askari ro. Hay tuuga go bay. Markaad waad. Saya kuat dan tu gay. Kau? Langgang kuat dan tu gay. Nampi nanti. Nanti tu. Langgang. Yang ni aku kuat dan tak. Aiy, mana? So kau suka main atang muka anu muka kau ni muka jar. Aiyeh. Abang tu gay kat dah berteskiri. Ah, suka. Makasih ya. Ah, bahar. Kau bahar kalau sini jalan kau. Aiy. Kau. Halal. Kau adat. Ah, halal. Kehir dega eh. Langa lama kali. Ay, mai lama tala. Mana sih? Kita siang tadi sih. Tuh harus. Ada yang tanya hati kain. Hai. Terpas lah. Nih orang horor mana tau? Wah. Main share dua lagi nake. Horor lagi. Terpas lah. Terpas lah. Bokor kelih bahal. Tidak tahu. Langi bokor ketawa siapa? Ada sih main nuer tau. Terpas lah. Share. Deep. Bokor. Askari waa. Waa ku. Boqor ka hadal fadhaysin suugaa. Waa ku. Askari waa ka ma. Ma leey dadan ma dadku baa. Askari waa ka. Waa ku. Tuqso don don adi ronti kindi waa. Sidii don hortay weeyaan ma ka tuu. Ana ka amro ke bamee araga hayta adu heed. Aali suu karay. Tuu. Tap.
kang apa sih? Tuh si kuelian. Mark atau? Hai. Tuak. Kuhop teler, wa fuan tuak. Ya, tuak. Aku mana kuhop teler? Hada lah, Maya. Ya, aku kuhop teler. Kuhop teler, aku. Aku Maya kuhop teler. Ada di kuhop teler. Ha. Yes, best daddy. Best daddy. Aku main tuh kuhop teler. Makin apa? Makin. Indeng kuhop teler. Makin apa? Şen ben tokla anı gibi. Ben de biri dedi ki. Markas da ben de biri dedi. Bu fir ayam hun fır. Allah fır da arak diye kolu dikken. Allah Allah tokunu tüldüm ama ben batı payı. Yes, markin lama da dolayı tüge. Tüldüm ama ben batı tokla. Anas kadar yeri zaten. Ya. Tunggu, oke, gue sejuk terus main dia tuh mau juga. Sama tuh kira pernah ya. Hai. Hai. Din, yar tuh din. Yar tua. Ya. Hai, wat. Ya regal ya di lagi mari. Sekarang gue tambahin lah. Hai, kawan. Sisak ya, ya din. Hai, wat. Ini gue main. Anang korok kawan, no kuti. Hai. Tuh, hai, bayi, tau gue gak? Ha. Apa? Apa nggak? Main tarik dia. Mesti masa apa ya? Benar. Mana sebelum tarik dia? Walau kita tidak main. Ati pakar. Aye, eskeri wajar. Tuh kau eh. Tuh siapa saya? Ronde kah saya? Ronde kah saya? Alai untuk dia kah? Itu, itu. Ronde kah saya? Ini dah, ini report. Wah. Oh, bad. Hayo, bad. Kasih. Kau tuh mau ngejar. Anak belas. Si Ali kiri kain. Anak bokor ah, mau ngejar. Tuh, aku mau. Nih arah kah? Bad, bad. Arah kah? Hayo, bad. Bokor kah? Juga dah tak. Wazir kah kade? Merah tuh akhir. Bad. Merah tuh akhir. Bad. Kau mau? Mak kau tak masuk, datu paning marah wal. Kerbau batu, es kerbau batu. Ayat tung mesti yang aku lihat tau. Agak, ay, ada. Mesti ane tau ay, ada yang merasa. Mak power kau sih. Ah, power kau. Siang aku, oh iya tu mesti yang aku. Nanti kira tak fungsi. Power kau ada, power kau merasa. Lagi berapa ya? Kau sering, siapa? Kau main kerbau batu, kau riba. Itu sen tasannya ore ya to kan ngamal kena ngamal kena mainan kena wah habadi beda di baca main wah wah karar kada apa ni wah mai habadi beda di baca sen ti ta habadi lo bekel ta ti es ku beda mal beda lo wah wah ah de karar mona karar isi mai karar mona karar mejar habadi tari korne korne da pa dia korona itu sen mai marka tu kor hai suk ha gore ya ada betere bel karar ngi sama ya orang ada betere ade wah Mai hati-hati. Tuk. Hai. Merkata. Hai. Hai. Wete, hai teu. Hai. Wete, mai hai teu. Eskeri. Merkata. Awal biar semua apa main? Mai, maaf kerbasi lah. Eskeri. Eskeri bis. Mai, shangun pada. Suk, hai wet. Asal esis sih firi ada. Nanti tarik. Abdullah kereri. Abdullah kereri. Orto wedo we. Insya Allah. Ah, wedo. Melu dah berpulangnya. Waduh. Mai sin chat lay roga sana holo betin. Gantor ka mo pada bele wala. Mun ta na bele mai open. Mun chat do bele. Ahe sarju kadal kasim. Berkait. Sawatan tala wal sahsun ke daya sumi fi. Somal miya. Och ay kadal. Asaga somal miya markitul tula wutil mama ya somal miya. Kang ada korte.
Kayak
Ah, satu season barangasan gue kurtu wali juga. Enggak ah. Baru tang mirip dekat ya. Gue gitu. Suara gue cuma. Ayo satu itu mas intin sisi barangasan membawa barang gigir otim garis ini sama yang bukan urutan kontri. Bagus sekali. Ya, kalau lagi kinta lah. Kalau kau, walau tuh orang itu warna. Anu tidak lain tahu lah. Mana orang kau tiang lah, weh. Motona skiri kena gitu. Motor tua kena. Kena kena. Video entah gel gelan barang kau tu barang gua lihat. Stong lagi jari. Anen ar sade. Lagi mau macam mana yo? Soft dan normal macam. Lagi mau macam mana? Lagi mau macam ni no. Ada ni sobrian RT ada. Ah, besar ada. Fasilah milik ni fasilah. Lagi orang fasilah. Lagi orang betul. Besar sabtu anen ar sade tu. Entah nama tu no yo. No aku sama itu no. Baik, saya ingin video, insya Allah video-video lembut yang tengok kolom tahun.